131 warga China didakwa di Mahkamah Session Teluk Intan atas kesalahan tinggal lebih masa dan tidak memiliki pas atau permit sah. Mereka yang terdiri daripada 123 lelaki dan 8 wanita itu mengaku bersalah setelah pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Minorita Muhammad Adani. Kesemua tertuduh berumur lingkungan 18 tahun hingga 54 tahun ditahan Jabatan Imigresen bulan lalu. 10 daripadanya didenda RM10,000 atau 14 hari penjara kerana tinggal lebih masa. 121 lagi didenda RM5,000 dan 2 bulan penjara kerana tidak mempunyai pas atau permit. Pendakwaan dijalankan Pegawai Pendakwa Raya Puan Nurul Ashikin Rosli. Kesemua tertuduh diwakili 4 peguam.